Asas ekonomi negara perlu diukur secara keseluruhan dalam tempoh jangka panjang. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli optimis terhadap kedudukan ekonomi negara berdasarkan beberapa indikator, meskipun berdepan cabaran ketidaktentuan luaran ketika ini. Bagaimanapun, kerajaan katanya masih mengekalkan pendekatan berhati-hati. Ada perkara yang di luar kawalan kita, ada perkara yang dalam kawalan kita, dalam kita menguruskan ekonomi. Yang penting ialah kita mengambil perspektif keseluruhan mengenai prestasi ekonomi itu. Selain daripada prestasi mata wang, prestasi keseluruhan kita termasuklah juga dari segi perkembangan dan pertumbuhan ekonomi daripada suku ke suku. Satu lagi yang kita perlu lihat ialah prestasi inflasi contohnya. Beliau yakin kebuntuan Kongres di Amerika Syarikat berkenaan had siling hutang akan dapat diselesaikan dan pasaran akan kembali normal seterusnya mencerminkan asas sebenar ekonomi Malaysia.